Hai semua, Assalamualaikum. Okey, tutorial kali ni Fina nak buat untuk prom ataupun dinner sebab ramai request. Jadi Fina nak buat yang simple and nice and romantic sangat. Okey, first Fina akan guna moisturizer. Fina suka moisturizer ni sebab dia sesuai untuk kulit minyak and sensitive. And then Fina akan pakai makeup base warna green. Fina akan hide my dark circle and acne scar sikit. And Fina juga buat highlight dekat muka. Okay, next Fina mix dua warna, sand beige and natural beige, untuk dapatkan warna skin Fina. And Fina blend dengan brush. Okay, kalau korang nak blend dengan brush, korang kena betul-betul blend untuk dapatkan efek yang betul-betul flawless. Okay, and like that. Lebihan tu Fina akan letak kat mata sikit. Okay, next Fina akan concealer untuk concealkan my dark circle sikit and my acne scar. So concealer ni macam a bit yellow kan, jadi Fina akan dab balik dengan lebihan foundation tadi dekat brush. Okay, next Fina akan setkan Fina punya foundation dengan powder, loose powder pada basi. Fina just dab je sebab Fina nak nampak glow tu, tak nak terlampau pakai powder sangat. And Fina akan letak sikit kat mata macam tu because mata Fina selalu, bawah mata selalu crease. Okay, this is the result. So next Fina buat kening. Macam biasa Fina akan lukis kat bawah and then lukis tengah dekat atas, lepas tu blend dengan brush. Next, Fina ambil concealer. Fina akan concealkan bahagian yang Fina tak nak tu. And Fina blend dengan sponge. Okay, next Fina ambil powder, my favourite powder. Fina akan buat sebagai base untuk eyeshadow. Okay, ni warna cream brulee. Warna dia brown yang sangat light. So, Fina tak nak terlampau over sangat makeup kali ni. Just nak nice, cute, sweet je. So Fina akan apply dekat mata and dekat bawah mata juga macam tu. And then Fina pakai, Fina nak letak shimmer sikit dekat mata because kita punya eyeshadow dah light. And warna shimmer tu tak berapa okay, so Fina akan letak yang Urban Decay punya. So kau tengok dia punya warna memang pop. Okay, next Fina ambil warna eyeliner warna nude. Fina akan apply dekat bawah mata untuk nampakkan efek mata besar. And then Fina ambil basi punya eyeliner warna brown. Fina nak nampak soft. Kalau warna hitam nampak macam terlampau strong, so nak nampak soft je kali ni. And my favourite mascara from basi. Okay, this is the result. Fina tak perlu nak pakai any bulu mata dah kan, sebab dah nampak lebat dan panjang. Okay, next Fina ambil Vasi Blusher Pure Pink. Fina akan apply dekat pipi macam tu. So because of the trend sekarang yang pakai blusher dekat bawah mata macam tu, so Fina pun akan buat kali ni. Dekat dagu sikit. And then Fina nak highlightkan muka. Sebab bila dinner malam ataupun prom malam kan, so dia punya lighting akan buatkan kita punya glow nampak cantik lah. Okay, Fina akan apply blusher sebagai lipstick sebab Fina nak jenis yang matte. So ini buatkan tahan lama juga tau, kalau kita makan pun tak hilang. So Fina akan buat shading sikit lah untuk hidung. And Fina akan pakai anting-anting dekat tudung macam tu. Korang boleh lah try kat tudung ataupun dekat kat atas dahi macam tu. So Fina just try yang mana okay. Okay, this is the result. And Fina akan suka dengan result kali ni. Simple je kan? Dan senang. Okay, if Fina pergi dinner, Fina akan bawa something untuk touch up. So kali ni Fina suggest korang bawa blusher untuk touch up. Because blusher nampak cantik tau dalam gambar, nampak macam pink-pink kan. And juga
Ya, Fina akan apply dekat bibir. Sebab tak payah buat lipstick, saya bawa satu je. And then Fina suka bawa kepit bulu mata. So foundation powder tak payah, because this foundation is really long, long lasting. Okay, kita letak dalam bag macam tu. Okay, we good to go. Bye.